Yang telah dimaklumi bahwasanya ibadah salat merupakan satu ibadah yang sangat penting yang tidak boleh ditinggalkan walaupun apa sekalipun keadaannya. Pada masa kini kita mendapati terlalu banyak di kalangan kaum muslimin dan muslimat sekalian apabila menghadapi kesulitan sama ada dalam keadaan sakit ataupun uzur, maka kita meninggalkan solat. Sudah tentu kita tidak mahu termasuk di dalam satu golongan yang telah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran pada surah Maryam ayat yang ke-59, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat tersebut, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا, yang artinya, maka akan muncul sesudah mereka satu golongan yang akan menyia-nyiakan salat dan dengan mengikuti hawa nafsu mereka, maka pastilah mereka akan mengalami kehancuran. Jadi, seperti mana yang telah beberapa kali ditekankan, solat hendaklah dilakukan, yang mana agama Islam ini telah mendatangkan keringanan-keringanan. Bila mana solat itu tidak boleh dilakukan dalam keadaan asalnya, iaitu dengan berdiri, maka solat boleh dilakukan dalam keadaan duduk. Bila mana duduk juga tidak boleh kita lakukan, maka solat boleh dilakukan dalam keadaan berbaring. Sama-sama kita ikuti akan tata cara melakukan solat dalam keadaan duduk. Solat dalam keadaan duduk ini boleh dilakukan dengan beberapa cara. Antaranya dengan duduk di atas lantai sambil menghadap ke kiblat. Cara yang seperti ini sesuai bagi mereka yang tidak mampu berdiri tetapi dapat melakukan sujud seperti biasa. Untuk melakukan salat dalam keadaan duduk yang seperti ini, pertama-tama bolehlah kita memulakan dengan duduk di atas lantai seperti kita duduk tahiyat awal. Sambil kita mengangkat tangan kita seperti tak kala kita melakukan solat dalam keadaan berdiri, dengan kedua tapak tangan kita bersetentangan dengan bahu kita. Kemudian kita mengucapkan takbiratul ihram dengan lafaz Allahu Akbar sambil meletakkan tangan kita ke atas dada. Dalam keadaan yang seperti ini, seperti kita melakukan solat dalam keadaan berdiri, ada 3 macam bacaan yang perlu kita baca. Yang pertama, iaitu kita membaca doa iftitah, yang mana hukumnya adalah sunat. Yang kedua, membaca surah Al-Fatihah, yang mana hukumnya adalah rukun ataupun wajib. Dan juga kita membaca surah yang mana hukumnya adalah sunnat. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila,
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد Kemudian sambil mengangkat tangan, kemudian kita rukuk. Maka beginilah posisi rukuk kita tak kala kita melakukan solat dalam keadaan duduk. Dalam rukuk seperti solat dalam keadaan berdiri, maka rukuk yang seperti ini juga maka disunatkan kita membaca Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Kemudian kita i'tidal, ini bangkit daripada rukuk sambil mengangkatkan tangan kita dan mengatakan Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd. Kemudian kita sujud seperti biasa dengan membaca Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Kemudian duduk antara dua sujud dengan membaca doa Rabbighfirli warhamni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Sujud sekali lagi Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Kemudian kita bangkit untuk masuk kepada rakaat yang seterusnya sambil membaca suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Sekali lagi dengan mengangkat tangan sambil takbir Allahu Akbar, dan kemudian kita rukuk sambil membaca Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Bangkit daripada rukuk dengan mengangkat tangan sekali lagi sambil mengatakan Sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd. Kemudian kita sujud dengan membaca Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Duduk antara dua sujud dengan membaca Rabbighfirli warhamni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Sujud sekali lagi dengan membaca Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Kemudian kita duduk tahiyat akhir bagi mereka yang melakukan salat 2 rakaat, dan tahiyat awal bagi mereka yang melakukan salat yang melebihi 2 rakaat. Sambil membaca tahiyat, At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Kemudian kita memberi salam. Salam ke kanan, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Salat duduk yang pertama ini seperti mana yang telah digambarkan tadi. Ini seperti mana yang telah digambarkan tadi. Ini berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, sallu qa'ima fa illam tastati' fa qa'ida fa illam tastati' fa ala jambik, yang artinya salatlah dengan berdiri, kalau tidak mampu berdiri hendaklah salat
dengan keadaan duduk. Kalau tidak mampu melakukan solat dalam keadaan duduk, maka lakukanlah solat dalam keadaan berbaring. Maka seterusnya, marilah kita lihat pula bagaimana tata cara melakukan solat dalam keadaan duduk. Yang kedua, cara yang kedua ini adalah bagi mereka yang tidak mampu melakukan solat dalam keadaan berdiri, yang tidak mampu melakukan rukuk dan juga sujud seperti biasa. Dengan bermula seperti yang pertama, duduk dalam keadaan seperti tahiyat awal sambil menghadapkan diri kita ke kiblat, dengan mengangkat tangan kita bersetentangan dengan bahu kita untuk kita bertakbiratul ihram. Allahu Akbar. Dalam keadaan posisi yang seperti ini, seperti yang telah lalu, maka dikehendaki kita membaca 3 macam bacaan. Yang pertama, membaca doa iftitah bagi yang mampu membacanya, kerana seperti mana yang telah dijelaskan, membaca doa iftitah hukumnya adalah sunat. Yang kedua, hendaklah kita membaca suratul Fatihah. Membaca suratul Fatihah ini merupakan rukun yang tidak boleh ditinggalkan dalam hal keadaan apa sekalipun. Dan kemudian yang ketiga adalah dengan kita mendatangkan surah-surah daripada Al-Quran. Namun membaca surah hukumnya adalah sunat. Bagi yang mampu mendatangkannya dalam keadaan solat darurat yang seperti ini, naklah didatangkan. Atau bagi mereka yang tidak mampu, maka tidak mengapa tidak mendatangkan atau tidak membaca surah daripada Al-Quran ini, kerana solat kita tetap akan diterima, yakni sah, walaupun tidak dengan membaca surah-surah daripada Al-Quran, kerana hukumnya adalah sunat. Kemudian sambil mengangkat tangan kita dan kita melakukan rukuk, perhatikan rukuk yang dilakukan dalam solat ini, yang mana kita tunduk sedikit sahaja. Kita tunduk sedikit sahaja. Kemudian kita bangkit dengan mengangkat tangan, mengucapkan sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd, dan kemudian kita sujud. Maka beginilah posisi kita melakukan sujud, yang mana badan kita tunduk melebihi daripada rukuk yang telah kita lakukan. Iaitu antara rukuk dan sujud kita naklah ada perbezaannya, yang mana sujud melebihi daripada rukuk kita. Duduk antara 2 sujud, kemudian sujud lagi, dan kemudian kita masuk kepada rakaat yang seterusnya dengan bacaan seperti biasa, iaitu membaca suratul Fatihah dan juga membaca surah. Dan kemudian kita takbir dan rukuk,
sambil membaca zikir rukuk subhana rabbiyal azim sebanyak 3 kali, i'tidal sambil membaca sami Allahu liman hamidah, dan kita sujud sekali lagi dengan baca subhana rabbiyal a'la sebanyak 3 kali, dan kemudian duduk antara 2 sujud sambil membaca doa dan juga zikirnya rabbighfirli dan seterusnya. Dan kemudian kita sujud lagi melebihi daripada tunduk kita daripada yang rukuk, dan kemudian kita duduk membaca tahiyat. Sama ada tahiyat awal bagi mereka yang melakukan salat melebihi 2 rakaat, ataupun tahiyat akhir bagi yang melakukan salat sebanyak 2 rakaat. Demikianlah tata cara melakukan solat dalam keadaan duduk yang kedua ini bagi mereka yang tidak mampu melakukan rukuk dan sujud seperti biasa. Seterusnya, melakukan solat duduk yang ketiga adalah dengan duduk di atas kursi. Cara duduk di atas kursi ini adalah bagi mereka yang tidak mampu untuk melakukan solat duduk di atas lantai. Sila perhatikan bagaimana cara solat duduk yang seperti ini dilakukan. Sambil melakukan duduk kita dengan menghadap ke kiblat semampu mungkin. Sambil mengangkat tangan kita setentang dengan bahu kita, dan kemudian kita bertakbir dengan mengucapkan lafaz Allahu Akbar. Meletakkan tangan kita ke atas dada, dan kemudian kita mendatangkan 3 macam bacaan tak kala kita melakukan solat dalam keadaan berdiri, yaitu bacaan doa iftitah yang boleh kita pilih sama ada yang panjang ataupun yang pendek, dan kemudian bacaan surah Al-Fatihah, dan sesudah itu kita membaca pula surah-surah daripada Al-Quran. Sambil mengangkat tangan dan bertakbir untuk melakukan rukuk Allahu Akbar, dan perhatikan rukuk dilakukan dengan hanya tunduk sedikit sahaja. Sambil membaca zikir rukuk subhana rabbiyal azim sebanyak 3 kali,
kita i'tidal, bangkit daripada rukuk sambil mengatakan sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd, dan kemudian kita sujud dengan membungkukkan badan kita melebihi dari yang rukuk tadi, sambil membaca zikir sujud, dan kemudian bertakbir dan duduk antara dua sujud sambil membaca doa dan juga zikirnya, sama ada yang panjang atau yang pendek. Kemudian kita takbir dan sujud lagi seperti ini dengan membaca zikir sujud subhana rabbiyal a'la sebanyak 3 kali, dan kemudian kita bangkit untuk masuk kepada rakaat yang seterusnya dengan mendatangkan bacaannya, yaitu bacaan suratul Fatihah dan juga membaca surah-surah daripada Al-Quran. Kemudian bertakbir lagi, Allahu Akbar, kita rukuk dengan tunduk sedikit sahaja sambil membaca zikir rukuk subhana rabbiyal azim sebanyak 3 kali, i'tidal sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd, kemudian sujud lagi dengan menundukkan diri kita melebihi dari yang rukuk tadi, bangkit daripada sujud yang pertama, duduk antara dua sujud seperti ini, dan sujud lagi sambil membaca zikir sujud subhana rabbiyal a'la sebanyak 3 kali, dan kemudian kita bertakbir untuk duduk tahiyat awal ataupun tahiyat akhir bagi yang akan mengakhiri solatnya. Sambil mengangkatkan jari jemari kita tak kala kita membaca syahadat, dan kemudian kita mengakhiri dengan salam ke kanan dan juga salam ke kiri. Demikianlah tunjuk ajar akan tata cara melakukan solat duduk di atas kursi bagi mereka yang tidak mampu melakukan solat duduk di atas lantai. Cara yang seperti ini berdasarkan sebuah hadis yang diriwayatkan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang artinya Nabi sallallahu alaihi wasallam menjenguk orang sakit, maka beliau melihat orang yang sedang sakit solat di atas bantalnya yang dilakukan untuk sujud di atasnya, maka disingkirkanlah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bantal itu seraya bersabda, sujudlah ke atas lantai. Kalau tidak dapat, lakukanlah dengan memberi isyarat, sedang sujudmu hendaklah lebih rendah daripada rukukmu. Demikianlah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Baihaqi. Cara duduk yang seterusnya adalah melakukan solat tak kala kita duduk di atas kenderaan. Caranya hampir sama dengan cara kita melakukan solat duduk di atas kursi.
Bagi solat di atas kenderaan ini, maka kiblat kita adalah di mana arah ataupun hala tuju kenderaan kita. Maka disitulah kiblat kita. Ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam kitabnya yang berbunyi, fa aynama tuwallu fathamma wajhallah, yang artinya di mana saja kamu menghadapkan wajahmu, maka di situ adanya Allah. Para ulama tafsir telah menjelaskan bahwasanya ayat ini diturunkan bagi mereka-mereka yang tidak dapat menghadapkan diri mereka ke kiblat semasa melakukan solat, ataupun bagi mereka-mereka yang tidak mengetahui kiblatnya. Setelah kita berniat melakukan solat seperti biasa, angkat tangan kita untuk kita bertakbir Allahu Akbar dan meletakkannya di atas dada sambil mendatangkan 3 bacaan, yaitu doa iftitah, membaca suratul Fatihah, dan juga membaca surah. Kemudian kita mengangkat tangan dan takbir untuk rukuk dengan menundukkan badan kita sedikit sahaja, seperti mana yang telah dinyatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengangkat tangan lagi, bertakbir, dan kemudian kita sujud dengan melebihkan tunduk kita daripada tunduk rukuk tadi. Membaca zikir sujud, kemudian takbir, duduk antara 2 sujud, dan kemudian kita takbir dan sujud lagi seperti ini, menundukkan diri kita melebihi tunduk rukuk kita, dan kemudian seraya kita masuk pada rakaat yang seterusnya dengan membaca suratul Fatihah dan juga membaca surah bila mana kita mampu. Kemudian bertakbir dan rukuk sambil membaca Subhana Rabbiyal Azim sebanyak sekali atau 3 kali. Bangkit daripada rukuk, sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd, dan sujud dengan menunduk melebihi tunduk rukuk kita tadi, bertakbir dan duduk antara 2 sujud, dan kemudian sujud lagi, dan akhirnya bertakbir untuk bertahiyat, sama ada tahiyat awal ataupun tahiyat akhir. Kemudian selesai kita memberikan salam ke kanan dan salam ke kiri. Demikianlah tata cara melakukan solat di atas kenderaan, tidak kira sama ada kenderaan kita sendiri ataupun kenderaan awam. Maka bila mana telah masuk waktu solat, sebagai hamba Allah yang sentiasa ingat kepadanya, maka hendaklah kita lakukan solat kita
dalam apa jua keadaan sekalipun. Dengan